Aku satu ialah punca-punca berlakunya kemalangan jalan raya, KJR, maksudnya kemalangan jalan raya. Fokus kedua ialah langkah-langkah mengatasi kemalangan jalan raya. Dapat betul? Punca-punca berlakunya kemalangan jalan raya. Isi pertama ialah pengguna jalan raya bersikap mementingkan diri sendiri ialah kalau isi menyentuh semua pihak. Ibu bapa kena buat macam ni. Masyarakat kena buat macam ni. Kerajaan kena buat macam ni. Pihak sekolah kena buat macam ni. Kalau isi menyentuh semua pihak, maka kita akan tulis peranan pelbagai pihak dalam mengatasi kemalangan jalan raya. Dapat tak, Didik?